Menteri Luar Datuk Seri Zamri Abdul Kadir mengecam tindakan pelawak Singapura Jocelyn Chia yang secara jelas memperlekeh Malaysia dan mempersenda tragedi MH370 yang pernah melanda negara. Beliau menegaskan tindakan itu langsung tidak menunjukkan rasa sensitiviti dan empati terhadap rakyat Malaysia serta keluarga mangsa. Kerajaan sasar 45,000 peluang pekerjaan diwujudkan menerusi Pelan Hala Tuju Teknologi dan Ekonomi Hidrogen HETR. HETR yang diumumkan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim pada Rabu dijangka mampu menyumbang sehingga RM61 bilion kepada keluaran dalam negara kasar menjelang 2030. Timbalan Presiden UMNO Datuk Seri Muhammad Hassan mengingatkan ahlinya supaya sedar dan tidak dabik dada kerana parti itu tewas dengan dahsyat pada pilihan raya umum ke-15. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan astroawani.com.